Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riyatuddin Al Mustafa Billah Shah menitahkan ujian saringan COVID-19 dilakukan terhadap mangsa banjir di Pusat Pemindahan Sementara PPS. Langkah itu bagi memastikan tiada kluster baru berlaku selain membolehkan mangsa yang positif COVID-19 diasingkan. Baginda bertitah semua pihak di PPS perlu sentiasa mematuhi prosedur operasi standard SOP dikeluarkan Kementerian Kesihatan kerana penularan COVID-19 masih berlaku. Tegas baginda, pihak yang terlibat dengan operasi banjir juga tidak boleh leka melaksanakan tanggungjawab membantu mangsa banjir sama ada yang berada di PPS atau tidak. Orang ramai turut diingatkan sentiasa patuh arahan pihak berkuasa khususnya apabila diarahkan berpindah. Al Sultan Abdullah turut menzahirkan simpati kepada mangsa banjir dan mengajak semua rakyat Malaysia untuk mendoakan situasi banjir dan cuaca buruk yang berlaku di negara ini segera berakhir. Baginda bertitah demikian ketika menyantuni mangsa banjir di PPS Wisma Belia Kuantan. Turut mengiringi baginda, Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah dan Pemangku Raja Pahang Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah.